Saya confused. So saya... Sebab awak tak boleh hilang saya kan? Awak cintakan saya. Ya, memang saya cintakan awak. Tapi banyak benda tau saya kena fikir kalau kita kahwin nanti. Jadi maknanya awak perlu betul-betul cintakan saya lagi? Tak. Please, tolonglah jangan macam ni. Tak, kalau awak betul cintakan saya, awak takkan cakap macam ni sekarang ni. Hanya Tuhan je yang tahu betapa tinggi harapan saya nak datang sini tadi. Kan? Saya rasa saya lah lelaki paling bahagia bila saya dapat apa yang saya impikan. Tapi itulah. Awak dengan Ayu free tak? Jom kita makan. Alah Eric, sorry lah sebab pagi tadi saya masuk kerja lambat sebab hantar Ayu pergi hospital. Jadi kalau saya nak keluar sebab makan ni macam tak sedap pula kan. Ayu ke hospital? Kenapa? Sakit apa? Sorry, saya lupa nak beritahu awak. Ayu dia pensan, doktor cakap dia tekanan darah rendah. So sekarang dia ada dekat wad. Lain kali lah kita pergi makan eh. Okey, tak apa. Saya faham. Eric, saya ada kerja nak kena buat. Nantilah kita buat lagi. Okey. Amalin, Ayu kat hospital mana? Tak perasan. Ada. Tapi aku tengok sambil lalu macam itulah. Kenapa? Aku tengok biasa je. Pelamin, pelantin, makan, minum, tu je. Tak ada beza. Ha, ini mesti kau tak perasan. Hatin tak ada gambar si Limah tu kot. Limah? Kenapa dengan Limah? Kak Cik, kau tak tahu ke si Limah tu kahwin dengan lelaki baru? Dengan dia pun nampak muda. Ui, mengancam. Aku tengok pun jealous. Kau nak tengok gambar dia? Sekejap, eh? Sekejap kau nak tengok, eh? Mana dia? Tadi ada. Ha, dah jumpa dah.